dalam temu bual eksklusif tadi seawal jam 7 pagi kita dah tengok ramai dah berkumpul. Apa sebenarnya abang buat dekat LRT ni? Ada apa sebenarnya? Boleh tak abang kongsikan kepada penonton yang sedang menonton kita ini? Hari ini kita tengah shoot music video untuk single terbaru saya. Saya macam nak buat something a bit more macam semua orang boleh terlibat lah. Sebab tu saya nak ramai orang terlibat dalam video ni lah. Saya tak nak benda yang terlalu grand, yang terlalu plan. Dan dengannya juga Faizal Tahir telah membuka label sendiri iaitu Faithful Music. Boleh tak abang Faizal ceritakan sikit mengenai dengan Faithful Music ni? Pada waktu ini saya sangat selesa dengan apa yang saya sedang buat sekarang iaitu menguruskan label saya iaitu Faithful Music. Dan di bawah Faithful Music ni dah ada 3 orang artis yang sangat talented. Alhamdulillah. There's Hani Soraya, Elizabeth Tan dan juga Aziz Harun. Dalam pemilihan artis bawah label saya pun saya nak someone yang boleh membawa suara generasi baru. Saya nak someone yang boleh jadi a role model, not just someone yang boleh menyanyi. Untuk kata-kata akhir kepada pembina abang yang sedang menyaksikan paparazi ketika ini. Kepada paparazi, thank you very much sebab sudi datang. So, thank you very much for coming shooting of my new video yang akan keluar tidak lama lagi, single terbaru saya insyaAllah. It's going to be awesome insyaAllah and I hope you all keep supporting not just me but the whole of the music industry. Thank you very much. Peace, yo.